Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini Tintin. Hari ini saya dengan adik saya akan menunjukkan cara membuat kapal terbang. Jom kita tengok. Inilah Aisyah. Mari kita buat kapal terbang. Bahannya ialah kertas saja. Jom kita buat. Jom kita buat. Okey, jom kita main. Last sekali. Itu saja untuk hari ini.
Jangan lupa subscribe, like dan komen bawah. Bye.